Hari ini tak kumpau. Kapan noh? Sudah kumpau 1 tahun. Gini, Bang. Kapan? Nak gua nak ambil minyak cium ke apa, Bang? Ya. Mai dia. Yes, my mama. Gua ngiri beli lah. Kapan noh? Kita tengok anak. Ha? 9. Alright, no no. 10-3. Anak cantik lagi ada sepak. Ya, nah, bambuk dengan atuk sama. Player, player. Eh, player bukan dekat you ah? Ha? Tadi atuk sini. Ada. Eh, tak ambil. Mari ada, sorry. Dalam dia baru makan. Aduh, anak dia tu. Cantik lagi. Ha, duk diam, duk diam. Lapan boleh tahan.